Presiden Persatuan Bola Sepak Kedah KFA, Datuk Seri Muhammad Sanusi Matno, dikhabarkan telah dipanggil ke Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berhubung dakwaan rasuah lebih RM6 juta yang sebelum ini beliau dikaitkan dengan KFA. Berita itu disahkan oleh SPRM sendiri, mengatakan Menteri Kedah itu telah dipanggil bagi melengkapkan kertas siasatan berkenaan isu tersebut. Pengarah Kanan Siasatan, Datuk Seri Hishamuddin Hashim juga mengatakan berhubung dakwaan rasuah itu, pihaknya kini di peringkat akhir bagi menyelesaikan kertas siasatan. Bagi melengkapkan kertas siasatan ini juga, SPRM telah memanggil Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Muhammad Sanusi Matno untuk hadir ke Ibu Pejabat SPRM, katanya dalam kenyataan. SPRM membuka kertas siasatan kes rasuah membabitkan KFA setelah menerima laporan daripada kontraktor yang sebelum ini dikatakan akan memberi projek-projek di negeri itu. Namun, selepas disiasat, SPRM mendapati dana itu dipercayai sebagai ganjaran bagi membantu seorang pemilik syarikat mendapatkan projek pembinaan dan perkhidmatan di Kedah. Sebelum ini, pihak KFA mengesahkan bahawa Ketua Pegawai Eksekutif Zulkifli C. Harun telah ditahan reman untuk siasatan namun dibebaskan dengan jaminan SPRM setelah selesai memberi keterangan bersama tiga individu lain. Walau bagaimanapun, Hishamuddin Hashim berkata maklumat yang terperinci tidak dapat diwawarkan kepada umum kerana ianya sulit.